Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Saya Zainal Abidin bin Sayadi. Hari ini saya nak tunjuk macam mana kita boleh gunakan Canva untuk buat recording dan untuk present kitanya learning material. Okey, dan kita sediakan kita rakam kita punya presentation dalam bentuk video dengan menggunakan Canva. Yang pertama kita kena log in, masuk kepada laman web canva.com dan kita boleh create a design. Okey, sama ada video ataupun presentation ataupun apa sahaja, sebenarnya semua boleh kita present dan juga rakam. Okey. So contohnya saya nak buat dalam bentuk poster. Okey. So ini contoh poster yang saya buat. Okey. Yang pentingnya ialah kita ada beberapa, biasanya kita ada beberapa poster lah ataupun slide okay, yang untuk kita bentangkan, untuk kita present, dan dalam masa yang sama kita record kita punya rakaman supaya kita boleh kongsikan kepada pelajar kita. Okey. Biasanya kita akan gunakan presentation punya tool ataupun template yang ada. Okey, ini terpulang pada masing-masing lah. Okey, so ini contohnya saya gunakan, saya ambil saja apa yang dah ada sebenarnya dalam template Canva ni. Tujuan utama hari ni lah nak tunjuk bagaimana kita boleh rakam, kita boleh present and record. Okey, so apa yang perlu kita buat bila kita dah ada kita punya bahan-bahan. Okey, kita juga boleh sebenarnya untuk setiap page ni kita boleh tambah nota untuk rujukan kita. Okey, untuk slide-slide tersebut lah. Okey, contohnya slide point number 1 contohnya. Point number 1, okey, tips whatever. So kita boleh save. Okey. Kita dah selesai semua, mungkin tak semua, kita akan buat kita punya notes lah. Very easy, add presenter notes kat sini. Okey. Yang lain-lain sama kita boleh edit dan sebagainya. So kita dah siap. So sekarang saya nak present. Okey. So kita boleh klik di sini. Dia ada beberapa pilihan lah, present and record. Ni kalau present ni sebenarnya dalam kelas kita boleh present straight away lah. Yang ni hari ni kita nak buat present and record. Okey, kalau kita lihat di sini pun sama juga. Kita pergi sini. Okey, klik tanda 3 ni, titik 3 ni. Kemudian kita pergi ke bawah ni ada share. Di bawah ni ada present and record. Okey. So, apa yang kita perlu buat ialah okey, kita klik pada present record dan satu pop-up akan keluar. Okay, go to recording studio. So go to recording studio. Okay. So satu lagi pop-up akan keluar berkaitan kamera dan juga mikrofon lah. Kat sini dah nampak set your camera and microphone. Okay, saya akan tunggu sebentar. Okay. Dan dia akan identify kamera yang kita gunakan dan juga mikrofon yang kita gunakan, dan kita boleh search lah bila keluar nanti. Okey, kita tunggu sebentar. Okey, kamera dah ada. Okey, nampak kamera. Okey, so kita akan nampak macam tu. Kemudian kita ada indicator untuk mikrofon. Okey, yang ni kita boleh ubah sebenarnya mikrofon mana yang kita nak gunakan. Okey, so everything is okay, kita start recording. 3, 2, 1. Okay. Okay, salam sejahtera. Hari ini saya nak
berkongsikan bagaimana kita boleh jalankan aktiviti ataupun sebagai pelajar learning from home. Okey, kita lihat di sini ada timer dia. Okey, maknanya sekarang dah 17 ataupun 18 saat. Ini ialah end recording. Okey, dan ini ialah point ataupun tips notes yang kita buat tadi, tapi dia takkan nampak, yang dia akan nampak yang ini sahaja. Okey, recording this screen only. Okey, kemudian kalau kita nak move daripada satu slide ke satu slide, okey, kita boleh klik this button. Okey. Alright. Take down notes. Okey, dan notice kat sini ialah muka kita. Okey, yang camera capture. Okey, kemudian kalau kita nak pergi kepada slide berikutnya pun sama juga. Okey, kita boleh klik pada slide tersebut lah. Okey, ataupun button, arrow button ke depan ke belakang, di sini ataupun juga di sini. Okey, so kita akan present, dan sambil present kita record. Ini adalah timer. Okey, katalah kita dah selesai, so kita buat end recording. Just click here. Okey, dan secara automatik, okey, Canva akan upload. Okey, ni bergantung kepada internet. Okey, satu kelemahan dia ialah sebab kita buat ni kita perlu dalam menggunakan internet lah, dan kita perlu upload. Maknanya kalau lebih panjang kita punya presentation, dia memerlukan mungkin bandwidth ataupun masa yang agak lama untuk kita upload. Ini semuanya bergantung kepada bandwidth internet kita. Okey, so recording dah ready. So kita copy link ni lah. Copy link ni boleh kita kongsikan dengan pelajar. Okey, so tengok apa yang aku bila kita gunakan link tersebut. Okey, so kita dah nampak. Okey, so bila kita klik di sini, kita gunakan copy. Okey, kita gunakan link yang telah diberi tadi ya. Okey, kita boleh copy. Okey, dan ini hasilnya. Okey, inilah hasilnya. Okey, inilah hasilnya lah. Okey. So ini kita boleh kongsikan kepada pelajar hanya menggunakan link yang telah diberikan oleh Canva. Okey. So secara mudah bagaimana kita boleh menggunakan Canva untuk buat presentation dan juga record. Ini sesuai untuk asynchronous. Okey, dalam bentuk rakaman. Okey, so itu sahaja yang saya ingin sampaikan hari ini, supaya semoga bermanfaat lah. Okey, untuk kegunaan kita, utamanya dalam memberi pendidikan, okey, menjalankan aktiviti pengajaran, okey, ataupun pembelajaran sepanjang utamanya dalam suasana COVID-19. Okey, sekian saja. Assalamualaikum. Jumpa lagi dalam video akan datang.